Caretaker Kedah Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Nor said he has no knowledge of the status of two Chinese nationals who Home Minister Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail claims were employed by Menteri Besar Incorporated MBI. Sanusi said although he's MBI chairman, he does not hold executive powers in the state-owned company. Saya tidak ada maklumat. Saya tak tahu apa itu. Tak betul itu, tak betul. Saya tak tahu apa. MBI bukan IMB. MBI tu separate entity. Ada satu syarikat. Dia tu urusan lain, saya tak tahu. Saya pun tak ada kuasa eksekutif kepada MBI. Dia ada akta, ada artikel dalam enactment penubuhan MBI tu di separate daripada MB. Saya tak ada kuasa eksekutif dan saya tak tahu operasi dia. Hanya perkara-perkara yang dibawa kepada lembaga penasihat dia panggil. Dia bukan board tau. Dia tidak ada lembaga pengarah, dia ada panel penasihat. Saya yang tubuh panel penasihat tu. Untuk kita pantau lah jugalah apa-apa yang takut sensitif. Untuk CEO dan pengurusan bawa kepada panel. Panel ni ada MB, ada SUK, ada penasihat undang-undang, ada SFO, ada pengarah hutan, ada pengarah tanah. Itu panel penasihat MBI. Bukan board, bukan lembaga pengarah. Panel penasihat. Kalau dibawa kepada kita, kita boleh bagi nasihat. Kalau tidak dibawa kepada kita, kita tak nasihatlah. Dan kita tak tahu operasi MBI. Hanya mari menteri yang kemudian ialah dialah duk menyamakan MB tu dengan MBI. Saya tahu itu ada cubaan untuk membina naratif apa saja kesalahan tu nak dilungguk kata kepala MB. Itulah. Tak betul itu, tak betul. Saya malaslah nak jawab pasal dia mengarut. Habis operasi sekecil-kecilnya suruh kita jawab. Saya mana tahu saya jaga negeri. Bukan saya jaga MBI.